saya berpeluang untuk dengar dari mata kepada PBSB untuk Bali Supply Base, syarikat yang mengusulkan pelaburan untuk Bali sebagai satu bakalan bagi perkhidmatan kepada industri minyak dan gas di luar Pantai Kelantan ini. Berkagum dengan kemajuan kita bangsaan tadi, bukan satu pasukan tugas hari-harinya di dalam pusat dan negeri dipimpin Indonesia di bantu review. Tujuan pasukan tugas ialah untuk menyelesaikan beberapa, mempermudahkan beberapa urusan untuk Bali. Ada dua perkara yang pun tadi, yang pertama insentif bagi pemerintah pusat, yang kedua bentukan rumah dalam sebagai capital raising ya. Jadi itu satu perkara yang kita bincangkan yang ini, bagaimana sama kerja pusat boleh kita membantu mempercepatkan pembangunan di Tok Bali Supply Base.